Selamat sejahtera murid-murid. Hari ini cikgu akan bercerita tentang tajuk panjang dan pendek. Cuba murid-murid perhatikan gambar ini. Pensel manakah yang lebih panjang? Tali manakah yang lebih panjang? Riben manakah yang lebih panjang? Pensel A panjang. Pensel B pendek. Pensel A lebih panjang daripada pensel B. Tali A panjang. Tali B pendek. Tali A lebih panjang daripada tali B. Ribbon A panjang. Ribbon B pendek. Ribbon A lebih panjang daripada ribbon B. Bangunan manakah yang lebih tinggi? Pokok apakah yang lebih tinggi? Siapakah murid yang lebih tinggi? Bangunan A tinggi. Bangunan B rendah. Bangunan A lebih tinggi daripada bangunan B. Pokok A tinggi. Pokok B rendah. Pokok A lebih tinggi daripada pokok B. Murid A tinggi. Murid B pendek. Murid A lebih tinggi daripada murid B. Setelah anda faham tentang panjang, pendek, tinggi dan rendah, cikgu akan mengajar anda cara untuk mengukur. Mari kita lihat situasi berikut. Objek yang sama saiz dan sama panjang boleh digunakan untuk mengukur panjang. Objek yang sama saiz dan sama panjang juga boleh digunakan untuk mengukur tinggi. Contohnya, pencungkil gigi, klip kertas, straw, pensel, dan buku tulis. Bolehkah straw digunakan untuk mengukur meja anda? Ya, boleh. Straw boleh digunakan untuk mengukur meja. Panjang meja ialah sama dengan 3 batang straw. Ulang cara yang sama untuk mengukur tinggi meja pula. Bagaimana pula anda boleh mengukur tinggi rakan anda? Minta rakan anda berdiri di dinding. Tandakan tingginya pada dinding dengan menggunakan kapur tulis. Letakkan tali atau ribbon pada ketinggian kawan anda dan ukur hingga ke bawah. Tandakan tali atau ribbon dengan menggunakan pen. Kemudian, susunkan straw di sepanjang ribbon tersebut. Kira bilangan straw yang digunakan. Cuba lihat gambar berikut. Pada pendapat anda, manakah cara yang betul untuk mengukur saiz buku? Gambar A atau gambar B? Ya, gambar A menunjukkan cara yang betul kerana menggunakan klip kertas yang sama saiz. Gambar B menunjukkan cara yang salah kerana menggunakan klip kertas yang tidak sama panjang. Sekarang anda sudah tahu menggunakan objek yang sama saiz dan panjang untuk mengukur. Mari kita lihat beberapa contoh lagi. Mengukur buku teks dengan menggunakan pemadam. Mengukur meja dengan menggunakan buku tulis. Mengukur kerusi dengan menggunakan straw. Objek, buku teks. Alat, pemadam.
panjang atau tinggi objek, 6 biji pemadam. Objek, meja tulis. Alat, buku tulis. Panjang atau tinggi objek, 4 buah buku tulis. Objek, kerusi. Alat, straw. Tinggi objek, 5 batang straw. Sekian, berjumpa lagi di episod akan datang. Selamat maju jaya.